Instagram on dah? Sana dah ada? Okey. Kalau tak ada, kita teruskan dengan GBP USD. Ni pair yang saya duk trade jadi harga baru ni. Buy kena BE, buy kena BE, lepas tu letak BE, takut TP ada. Tak apa, insyaAllah. 1-2 minggu ni baru duk study balik currency sebab saya banyak trade pada indeks. Jadi nak balik kepada currency ni, dan currency ni dia slow sikit. Maka jadi huru hara. Okey. GBP USD. GBP USD ni saya dah berkali-kali pada daily ni saya keep on selling dia. Dia pecah, dia makan saya punya stop loss berkali-kali. Tapi bila hari dia masuk cantik, saya pula tak ada dalam office nak entry. Pergerakan berlaku cantik pun. So maknanya MHB berlaku pada daily dan pada weekly ni. Terlepas betul-betul big move itu hari. Bukanlah big move pada time frame besar. Big move pada time frame middle. Ya. Time frame 4 jam. So tak apa. Dalam keadaan sekarang, di weekly juga MHB. So berlaku pada dah 2 kali 3 kali dari entry untuk pergerakan kenaikan. Walaupun dia dalam keadaan MHB, kita kena tengok pergerakan yang macam mana. Kalau kita tengok pada top BB dan low BB ni, pergerakan pada weekly ni adalah pergerakan trending market. Market ni melakukan pergerakan kekuatan kenaikan selepas ada momentum yang melepasi MA50 ni. Maknanya pergerakan GBP ni masih kuat untuk melakukan kenaikan. Tetapi setup BBMA pada weekly, pada daily dia membentuk structure cell. Tapi kalau ikut minggu ni, daily dah mula buat apa ni? Arah kukuh dan naik untuk membentuk re-entry dan melakukan rejection pada low BB tanpa ada momentum penurunan. Kalau berlaku ekstrim lah katanya di daily ni, dia adalah ekstrim yang mengikut trend disebabkan weekly punya perjalanan ZZL bermula ni. ZZL bermula ni sebab datang daripada structure weekly. So maknanya kalau perjalanan ini penurunan untuk awal minggu membentuk ekstrim, okey, dia membentuk ekstrim, benda yang sama berlaku ni. So maknanya kalau melakukan ekstrim, maka pergerakan balik kepada weekly. Saya rasa dia melakukan benda tu sebab weekly baru first candle re-entry. So maknanya second candle weekly punya re-entry akan membentuk structure yang lebih lengkap di daily. Maknanya ekstrim yang mengikut trend di daily membentuk satu pergerakan mati time frame pada time frame seterusnya. So maknanya re-entry pada weekly, daily membentuk extreme, time frame kedua. Time frame ketiga dia akan membentuk structure MHB. So maknanya MHB dah pun terbentuk, arah kukuh juga terbentuk. Cuma perjalanan ini tidak berlaku lagi, saya kira disebabkan oleh weekly ni baru first candle, daily ni masih belum jelas melakukan ekstrim. Dia hanya sekadar rejection pada low BB. Okey. So dalam proses ini, so maknanya kita menunggu 4 jam mungkin turun untuk membentuk sekali lagi. So maknanya daily ni adakah dia akan mencari balik low BB dan membentuk structure lagi sekali, iaitu structure mungkin rejection MHB yang kedua, atau dia membentuk ekstrim semula untuk melakukan perjalanan kenaikan. Kalau di time frame 1 jam ni structure lengkap untuk melakukan penurunan. Maknanya time frame kecil ni sedang membawa market melakukan structure penurunan mencari setup di time frame besar.
maknanya sekurang-kurangnya second candle weekly itu akan berlaku. So maknanya minggu ni, awal minggu ni mungkin melakukan penurunan pada time frame kecil bagi menyampaikan kepada struktur di time frame weekly ni. Maknanya re-entry second candle pada weekly. So ketika sampai second candle pada weekly ni, daily ni seharusnya berlaku ekstrim. Lengkap ekstrim dia, dan 4 jam akan melakukan sama ada rejection semula pada low BB ataupun melakukan ekstrim. Kalau dia melakukan rejection semula, maknanya dia melakukan 2 kali MHB. Maknanya ekstrim TPOJ MHB, melakukan sekali lagi MHB untuk kenaikan. So time frame 1 jam bersedia untuk melakukan struktur lengkap semula. Maknanya ekstrim TPOJ MHB berlaku lagi sekali sebelum melakukan lonjakan kenaikan. Tetapi bergantung kepada faktor-faktor dunia yang mempengaruhi pada pasaran keuangan sekarang. Adakah peperangan Iran-Iraq ni dicampur dengan US, melibatkan diri dengan peperangan? Itu apa cerita pun kita tunggu je lah. Kalau ikut struktur BBNB kalau mengikut daripada time frame 1 jam dan time frame 4 jam, market akan melakukan penurunan untuk melengkapkan struktur. Lebih-lebih lagi time frame 1 jam. Time frame 1 jam ni selalunya dia akan turun 2-3 kali. Kalau time frame weekly ke atas. Sebab weekly 2 candle maknanya 2 minggu. Range antara MA5 dan MA10 low tu, maka di situ akan terbentuk berulang kali di time frame 1 jam. Structure buy, MHB buy, MHB sell, turun semula untuk membentuk MHB buy, MHB sell kerana minggu kedua. Kerana 4 jam melengkapkan struktur ekstrim dan kerana daily membentukkan ekstrim. Satu ekstrim sekurang-kurangnya 3 candle, maknanya kalau daily maknanya 3 hari. Kan? So dalam masa 3 hari tu, time frame kecil ni yang selalunya akan membentuk struktur buy dan struktur sell berulang kali untuk melengkapkan struktur time frame besar. Sebab tu kita akan melihat macam ni. Ambil struktur time frame ni je. So maknanya struktur buy berlaku lengkap di sini. Ekstrim naik TP wajib, lepas tu dia turun buat MHB. Dan perjalanan ni terus balik dia naik buat naik balik untuk buat ekstrim. Tu sambungan dia dibuat TP wajib, lepas tu dia naik balik semula untuk melengkapkan satu struktur. Dalam keadaan ini kalau kita mengejar MHB yang kita tak boleh tahan. So maknanya ada pergerakan-pergerakan MHB yang mengelirukan kita. Tapi selagi dia berada dalam BB, maknanya kita consider dia MHB. Tapi adakah kita boleh bertahan kenaikan ini sebelum dia melakukan kejatuhan? Tu nampak tak? Kenaikan ni maknanya struktur buy ni dah bermati di sini dengan struktur sell. So continuation penurunan adalah momentum. Momentum pula masih belum ada jelas mengatakan ada ekstrim. So maknanya market akan melakukan penurunan demi penurunan untuk membawa MA5 dan low BB itu melakukan persilangan untuk membentuk MHB. Kalau kita tengok balik, dua benda yang sama tapi pergerakan dia berbeza. Kenapa? Ini ekstrim yang mengikut trend, ekstrim yang mengikut trend pada time frame 1 jam. Ini intermediate punya sesi. Ekstrim yang mengikut trend yang ini dilanjutkan dengan momentum. Ekstrim yang tak mengikut trend ni, yang mengikut trend ni tak dilanjutkan dengan momentum. Kenapa? Kerana time frame atas dia tidak ada signal. Tengok.
Yang mengikut trend sampai membentuk momentum, dia ada signal momentum. Yang ini juga sama, tapi dia bukan datang daripada signal. Ini yang selalu saya cakap. Kalau ada ekstrim yang mengikut trend tapi tidak betul-betul memahami konsep dia dan difilterkan dengan RSI dan CCI, maka selalu tewas. Kerana tak tahu mana satu yang betul-betul, yang dia orang duk kata longkang lah, diamond lah apa semua. Diamond mana diamond baik dan mana satu diamond jahat kan? Itu. Orang pun ada baik, ada orang pun ada jahat. Tak macam tu Bang Rahman. Hmm, Iya, cikgu. Betul So, benda yang sama berlaku tapi di arah yang berbeza. Trending. Dan ini adalah yang kali ketiga perjalanan ekstrim-ekstrim yang mengikut kekuatan pergerakan market. Okey? Ada soalan? Semua tunggu goal je ni. Goal malam ni tak ada. Saya tak erti nak buat analisa goal. Okey? Ada soalan yang trade, ada yang trade GBP tak? GBP ni dia ikut dia punya structure cantik. Cuma kadang-kadang MT4 dan MT5 ni, yang ini MT5 jadi ekstrim, yang MT4 tak jadi ekstrim. Itu yang menjadi kacau dalam trading kita. Okey? So, mengikut daripada structure, insya-Allah kita akan jumpa pergerakan perjalanan market ni. Monthly GBP USD. So, dia buat apa? Adakah dia sedang dalam proses membentuk double extreme? Monthly dia belum siap lagi. So, pergerakan-pergerakan market sekarang ni, kalau tengok pada GBP USD, pada time frame monthly, so dia dah ada ekstrim, ada rejection low BB naik untuk membentuk lagi satu ekstrim. Adakah ekstrim ni akan terbentuk menjadikan double ekstrim ataupun dia akan meneruskan kenaikan? So, kalau monthly dia makan masa. Kita hari ni baru 20 hari bulan, 21 hari bulan. So, maknanya kita ada lagi seminggu lebih. 10 hari trading lagi. 5-6 hari trading lagi. 6 hari trading lagi. So, maknanya 6 hari. So, maknanya ada satu candle weekly naik. Ada 6 candle daily naik. Adakah kenaikan daily ini akan meneruskan untuk membentuk ekstrim ataupun momentum, continuation momentum pada monthly? Kalau daily ini naik dan meneruskan perjalanan dia, dia jadi macam ni. Ni contoh dia. Ekstrim naik terus momentum. Maknanya dia bentuk ekstrim di sini naik dan terus momentum. Maka weekly akan melakukan continuation, monthly maknanya dia sambung dengan momentum. Okey? So, sini kena perhati banyak pada time frame kecil. Adakah structure kenaikan ni lengkap strukturnya? Kalau kata daily boleh membentuk ekstrim ataupun rejection lagi sekali tanpa ada momentum, hati-hati. Sebab tak ada momentum, maka market balik arah. Pusing balik. Pusing nanti kalau Indonesia dia tak faham. Dia balik arah kan? So, maknanya 4 jam structure. Oh, Tuan Haji Roni. Baik, cikgu. Sedang tiduran nih. Kapan pulang? Tanggal 7 Juli. Masih di Haramain. Masih di sana, Pak? Masih di Masjidil Haram. Alhamdulillah. Doakan yang terbaik, Pak, untuk semua teman-teman di Amin. sini. Dikabul semuanya buat teman-teman semua di sana. Ya, di Masjidil Haram. Allah Akbar. Pergi dekat Multazam, Pak. Tak nampak tak? Nampak. Pak. Mantap. Nunggu maghrib ya sekalian. Lihat. Sekarang maghrib? Pak belum. Belum. Baru jam 5. Baru jam 5, baru asar.
Ah, Ya, nanti doakan yang terbaik, Pak, untuk amin, kemajuan amin. dalam Dikabul buat trading. semuanya. Semuanya Untuk BBMA semuanya, amin, terus amin. maju, Pak. Siap. Kapan pulang? 7 Juli. 7. Okey. Masih banyak Nanti, masa lagi di sana. cikgu ke Jakarta nanti berkabar lah, insya Allah. Ya, insyaAllah nanti Agustus. Itu kan jatuh lah. Namanya sama ya. Okey, Pak. Nak Ya, teruskan ya. sama-sama. Terima kasih. Ya, siap. Moga-moga sihat Sama-sama. selalu sana. Amin, amin. Makasih. Baik. Okey, maka perjalanan pergerakan untuk sama ada kenaikan pada monthly ini diteruskan ataupun tak. Pertama sekali kita tengok pergerakan pada time frame kecil ini membentuk struktur lengkap dan kuat untuk meneruskan kenaikan. So maknanya penurunan time frame kecil ini untuk membentuk struktur yang lengkap. Bila struktur lengkap di time frame kecil ni, maka pergerakan tu akan diteruskan. So maknanya sekurang-kurangnya apa yang kita tunggu adalah MHB pada time frame 1 jam. H1. Time frame 1 jam maknanya melengkapkan struktur MHB buy untuk meneruskan perjalanan. Bila MHB buy berlaku pada 1 jam, 4 jam juga akan membentuk sama ada rejection ataupun MHB yang kedua. Atau ekstrim. Hero di mana? Okey? Ada soalan tak? Cikgu tolong tengok Ethereum, saya ingat nak buy di Luno. Tunggu di Malo monthly. Ethereum, ada tak Ethereum kat sini? Yang soalan ada soalan tak pada GBP USD ke Euro USD? Jangan tanya gold. BTC Ethereum, okey. Ethereum monthly. Malo monthly. So, Ethereum ni bukan masalah you nak buy. Dia ada arah kukuh sell dan naik untuk membentuk re-entry sell. Kalau you nak buy, dia tak boleh di malo. You kena tunggu sekurang-kurangnya di low BB melakukan rejection sebab datangnya daripada struktur lengkap ni. Extreme, TP wajib, TPW, MHB. Kan ni? Arah kukuh ni solid. Cuma dia tidak melakukan pertukaran trend. Sebab dia masih dalam BB. So maknanya sekarang ni arah kukuh naik untuk membentuk re-entry dan melakukan penurunan untuk mencari low BB. So sama ada di low BB ni rejection ataupun tak, atau rejection ataupun extreme, itu kena tengok. You jangan buy dekat malo. Belum. Kalau monthly. So maknanya struktur ni naik. Ni candle kedua lah. Kalau di monthly ni candle kedua. So weekly ni maknanya dia dianggap sebagai rejection. Lakukan penurunan. Sebab penurunan ni pun tak ada ekstrim. Datang daripada ekstrim ni. Ni sini ada ekstrim. Di top BB ada ekstrim. Maka penurunan akan berlaku semula. Dia struktur lengkap dia. Ekstrim TPOJ, MHB ni ekstrim turun. Tak ada. Naik, reject balik. Struktur dia lengkap. Kalau Ethereum ni. Bitcoin pun sama. Okay, Raymond King. Raymond. So maknanya you jangan buy dekat MA5. Cuba tunggu serendah mungkin sampai ke low BB kalau gitu. Kalau nak buy.
Kalau daily, ekstrim berkisar di low BB. Itu maknanya BB mendata. Adakah dia nak melakukan kenaikan kat sini? Susah nak naik. Macam tu sebab kalau kata kita tengok balik pada daily ni, BB mendata, ekstrim dimatikan dengan ekstrim, tak dimatikan lagi, dia hanya sekadar rejection. Naik ni mungkin naik sekejap. Lepas tu turun untuk mencari low BB. Kalau kata kita tengok mendata ni, dalam keadaan mendata ni mungkin naik sekejap untuk mencari low BB, atau naik untuk melakukan ekstrim, melakukan penurunan, atau naik untuk melakukan rejection dalam minggu ni. Sebab next candle maknanya top BB ni akan melakukan penurunan lebih rendah kan. So mungkin. Dan 4 jam, 4 jam jelas. Ekstrim, sell, ada extreme buy, naik buy re-entry. So kalau tengok di time frame 1 jam, jelas melakukan penurunan. Kenaikan ini, kenaikan untuk membentuk structure sell. Maknanya re-entry 4 jam. Naik untuk mencari re-entry 4 jam. Itu maknanya ketika kenaikan ini melakukan extreme reject top BB, maka market akan turun balik. Itu structure BBMA. Itu maknanya penurunan ni mungkin akan terus mencari low BB, baru mula buy balik. Jadikan kalau boleh dia jadi rejection ataupun extreme, baru buy balik. Jangan buy dekat malu. Masa jarak dia jauh. 39, 40. So maknanya masih besar. Maknanya kalau kata buy dekat MA5 low tu, buy pada MA5 low tu, market lajak sampai ke bawah, maknanya apa yang kita buy 5 low, satu lot mungkin kita boleh buy 1-2 tambahan extra 2-3 lot lagi pada low BB. So margin kita tu masih boleh kita guna dengan beli dengan harga yang lebih rendah. Okay. Alright. Yusof Adrian, Bang Yusof. Amin, terima kasih Pak Roni. Cikgu, kapan kita guna lot gajah re-entry seperti apa ya? Re-entry yang seperti saya tunjuk tadi, ekstrim yang mengikut trend setelah ada momentum di time frame kecil dan re-entry pertemuan 3. Ketika momentum re-entry market tengah trending, itu guna lot gajah. Saya tunjuk sekejap, tengok di time frame mana pun boleh. Pair apa pun boleh nak guna lot gajah. Ini struktur lengkap. Lot gajah ni macam ni. Kalau datang daripada struktur lengkap ekstrim, TPOJ, MHB, momentum, re-entry. Re-entry yang macam ni. So kalau re-entry yang macam ni, bentar ya. Re-entry yang begini selalunya boleh guna lot gajah. Sebab dia ada signal. Ekstrim ni adalah signal mengatakan dia nak kena naik untuk mencari re-entry. So ketika lot gajah, ketika signal yang begini ada momentum re-entry, so ketika terbaiknya ketika market sedang trending. So confirmation dia adalah yang ini, ekstrim yang mengikut trend di time frame bawah 15 minit. Ada ke tak ada? Tu. Ekstrim yang mengikut trend lah, lebih kurang macam ni. Menjadi, dia jadi macam ni. Terbaiknya yang macam ni, dia berlaku ekstrim yang macam ni.
Itu log gajah. Okey? Jangan banyak-banyak. Saya pening semua menunggu yang itu je. Dah tak belajar BBMA dah. Okey? Clear? Pasal Ethereum? Ada soalan lagi? Cuma nak log gajah ni. Susah. Pak Heri ada apa? Amin. Ada soalan? 9:10 sekejap je. Ya Allah. Soalan? Habis MC berapa bang? Nothing. This is nothing. Just a scam. Don't see. Ini market apa dulu? Macam-macam market. Okay. So maknanya next time kita tak buat live untuk Instagram lah. Instagram mengarut-mengarut je orang masuk kan. Yang masuk ni scammer. Boleh macam-macam. Biarkan dia. Kita fokus kita punya kerja. Ada soalan lagi? Okey, BTC. BTC kita pergi daripada monthly. Monthly dia tak banyak pergerakan candle dia sebab candle tak close lagi kan. Reverse candle ni adakah dia membentuk real HB ataupun tak setelah ada ni apa re-entry. So kita kena tengok dari time frame bawah ni. Okay. Weekly kita dah tahu dah. Actually mengikut trend, pergerakan ini adakah akan diteruskan ataupun tak momentum. So maknanya benda-benda yang macam ni berulang pada time frame yang berbeza. Lagi satu dia jadi pada pair yang berbeza tapi structure tu sama. Kan? So maknanya kalau tadi apa? Pair apa? GU ke? Yang jadi ekstrim yang mengikut trend lepas tu diteruskan dengan momentum. So maknanya sekarang BTC tak diteruskan dengan momentum lagi. Cuma sekadar dia melakukan arah kukuh berulang kali dan baru sekali untuk membentuk re-entry buy pada weekly. So maknanya penurunan weekly ni melakukan re-entry. Adakah minggu ni akan melakukan penurunan lagi ataupun tak untuk melengkapkan structure buy pada time frame kecil? Kita kena tengok time frame kecil antara MA5 dan MA10 low re-entry buy. Ada arah kukuh, ada re-entry. So maknanya kita menunggu pada 5 dan 10 time frame yang membentuk structure. Lengkap ni. Arah kukuh re-entry. So adakah kita dah boleh nak memulakan buy untuk meneruskan perjalanan ataupun tak? Kita kena tengok di time frame bawah. Adakah structure ni dah lengkap? Belum. Belum ada ID untuk mengatakan kita nak buy tu. So maknanya daily dia masih dalam rejection daripada top BB. Structure dia structure lengkap ni. Extreme TPYG MHB. Ada momentum. Tapi momentum yang tak membentuk kekuatan sebab dia reject pada 550 dan next candle dia reverse. Dan dalam keadaan BB yang mendatar. So mana BB mendatar ni kadang-kadang momentum dia ni tak kuat. Top BB dan low BB itu adalah ada mainan dia antara top BB dengan low BB itu adalah dia punya range untuk ketika BB mendatar ni. So maknanya kalau berlaku rejection top BB akan berlaku rejection low BB. So maknanya kita menunggu structure yang lengkap kerana time frame besar sedang membentuk apa? Aku tak Setup. tahu kamu ngomong apa nanti ya. Okay, so maknanya rejection akan berlaku pada low BB kerana membentuk re-entry pada weekly ini.
MA5, MA10 low. So daily akan berlaku rejection ataupun daily akan menyiapkan structure. Sama ada extreme TPYJ MHB ataupun extreme, baru market nak kena melakukan pergerakan kenaikan. Kalau tengok pada 4 jam, 4 jam juga masih belum jelas mengatakan untuk kenaikan sebab datang daripada extreme buy naik, matikan extreme buy dengan extreme sell, turun dan belum ada momentum, belum ada extreme. So maknanya pergerakan penurunan ni masih jelas. Kerana ada ni rejection pada top BB juga. Dia berkisar antara ni top BB, low BB. Adakah low BB ini untuk membentuk ekstrim atau rejection? Itu cerita kedua. Naik semula reject balik top BB, turun semula mencari low BB. So dalam masa mencari low BB atau top BB ni, kita tengok pada time frame besar ni structure apa yang sedang dibuat. Adakah sampai pada low BB kan dia terus naik? Tetapi tanpa ada sokongan daripada time frame kecil. Sebenarnya sekarang time frame kecil belum memberi sebarang sokongan mengatakan untuk kenaikan. Structure buy belum ada. Kalau di daily baru reject. Kalau di H4 masih belum ada structure. Masih belum ada structure buy. So maknanya penurunan akan diteruskan untuk membentuk structure buy yang lengkap. Dan kalau di time frame 1 jam pun tak ada structure lengkap. Datang daripada ekstrim juga, turun tak? Belum ada. So kalau dia naik pun sekadar untuk membentuk satu ekstrim atau rejection bagi melakukan penurunan. Walaupun kita tengok Bitcoin ini akan bergerak jauh lebih besar dia punya figure ke atas. Kalau kita melihat daripada satu setup yang lengkap struktur dia, maka pergerakan ni kita akan tahu Bitcoin akan pergi lebih jauh. Saya target 120. Boleh pergi 120. Macam mana nak tahu pergi 120? Okey, sekarang kita tengok. Tapi dia bukanlah masa yang dekat dalam keadaan ekonomi mengarut sekarang ni kan. So momentum dia naik sampai 161. Okey. Ini 261, okey. Okey. X-ray yang mengikut trend diteruskan dengan momentum. Sekarang X-ray yang mengikut trend masih belum diteruskan dengan momentum. Okey, jelas. Okey. Dia dekat sini. So, maka pergerakan yang kedua yang kita tengok, dia tidak lagi membentuk momentum. Ivy balik pada intermediate. Momentum tak ada, candle arah kukuh ada. Ambil semula extension dia kepada 161. Kepada 161 ni, baru market turun untuk membentuk re-entry. Lengkap structure re-entry ni pada time frame kecil untuk melakukan kenaikan. Ini target saya. Bukan yang ini. Yang ini dah habis. Structure dia dah habis. Dia naik sampai 161, dia turun buat structure baru. Baru dia sambung. So, yang ini target saya. Berapa price dia? Kurang lebih 126. Tapi dia mungkin tak sampai 126. Dia boleh sampai antara 120 je. Kalau 120 maknanya dia akan membentuk momentum dan membentuk ekstrim balik. Jadi macam ni. Cikgu, chart tu macam tak load je. Tak load. Apa Roy? Chart tu macam tak update je. Chat update. 1 jam tu. Ini weekly bro. Sekejap, saya check dengan lain punya chat.
Yang lain sekarang chat keluar time frame berapa? Sebab dekat Zoom ni weekly. Cikgu pun weekly juga. Update tak chat tu? Macam sama je weekly. Chat ni ada setengah broker dia jalan, ada setengah broker dia tak jalan. Dia ada time break dia. Cuba cikgu Macam buka H1. Bitcoin cash, Bitcoin. Sama je jalan je. Tengok 1 minit. Isyawan tu Jalan. jalan. Sama je lebih kurang je. Sama ya kan? Tapi macam lag sikit lah cikgu. Dia dah, itu candle yang pukul berapa tadi ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, tu Candle dah lepas CSS. H1 tak jalan lah, cikgu. Dia break. Dia ada time break. Ada some broker time break, some broker dia tak ada time break. Tapi cikgu macam lama sangat dah. Dia punya CSAK tu like 6 jam yang lepas. 5 jam yang lepas. Okay. Sekarang candle dekat mid BB. Lepas dia ada 6-7 candle dah. Dia dah try touch 6 candle. Sabar. Terima kasih Roy. Roy Okey, BTC okey. dah. Tadi saya tengah tengok dekat YouTube. YouTube dia lag lah. Macam lama sangat kot dia main YouTube. YouTube dia lambat sikit bro. Okay. YouTube dia stream. Dia stream tu memang dia lambat sikit dengan Zoom. Okay. Sekarang yang sedang berjalan. Siapa? Jalan kan? Nampak tak? Dok. Nampak? H1 cikgu. Jalan. Ni M1 ni. Ni M1. Cuba buka H1. Kenapa H1? Tu. H1. Lambat tu cikgu. Macam Lambat. ni Bitcoin lambat. Bitcoin. Okay, so Kalau kalau kita tengok pada time frame besar, dia tak adalah beza sangat sebab tak ada pergerakan drastik kan. Trumpnya coin pun tak jalan-jalan kan. Okay, so maknanya pergerakan ini pergerakan yang orang kata apa, nak menyiapkan time frame kecil, melengkapkan struktur time frame kecil bagi nak follow time frame besar. So weekly ni belum siap, belum turun. So maknanya kita tunggu pada MA5, MA10 dan dimati time frame dia daily di low BB 4 jam struktur lengkap, sell lengkapkan 1 jam juga mencari pada struktur lengkap buy. 4 jam dia turun untuk melengkapkan ni struktur ni, sell ni turun untuk melengkapkan struktur buy, dan di ketika yang sama juga maknanya time frame 1 jam akan membentuk struktur lengkap buy. So baru Cikgu. kenaikan ya. Yang H1 tu dia sudah pergi reject top BB tu tadi. Macam Ni ya. cikgu punya ada lag lagi tu. Ya, saya punya dia ada broker, ada dia orang kata apa, open time dia tu tak sama lah. You pakai broker mana? Ni macam tak jalan cikgu. Chat cikgu tu. Chat saya tak jalan. Tengok 1 minit jalan je tu. Pasal lepas dia tu ada yang lah cikgu. H1 cikgu tak jalan lah. Kejap. Saya cek lagi broker lain pula. Lambat 6 jam tu cikgu. Kalau lepas candle tu ada lagi ada 6 candle. Salah ke? Kejap. Dok sama dok. Saya kan banyak broker. Okey, kita pergi pada broker. Ivy punya chart okey ke? Dia punya 1 minute kan cikgu. Cikgu pakai MT5 ni kan? MT4 kan?
dia punya 1 minute cikgu tu memang jalan exactly macam 1 minute sepatutnya. Tapi bila tukar pergi H1, dia macam like stuck lah. Ya. Saya punya okey sebab tengah guna valet text sekarang. Okey. Oh, Velatek. Okay. Saya buka Oroku tapi MT5. Okey jalan. Oracle MT5 okay. Okey. Okay. Tak apa. Banyak broker kata, jangan risau. Kita buka Oracle MT5. Air punya. BTC. BTC. Okay. Ni MT5. Oh, tu dia. Beza dia banyak. Sebenarnya kita balik pada weekly tadi. Weekly tak ada ni jadi masalah ni. Sebab saya punya data tak banyak ni MT5 ni. Macam itulah tadi. So, so ya, kita jalan balik dah. CSM dah ada. Tak, tak tahu. Sekejap. Sekejap. Kau relax kan? Hari Minggu esok tak kerja kan? Kita balon sampai tengah malam. Ada yang tak balik. Tak apa, tak ada masalah. Benda tu kecil punya hal. Saya time no problem. Sementara ada time. Boleh tak? Lambat updated dah ada. Sebab lama saya tak buka CSM ni. Okay, tak apa. Tak apa. Tidak. Sabar. Sabar. Dah. CSM ni. Okay. Ya. Chua cantik cikgu Sel tu. Yang mana? BTC. Ya. Banyak benda ni serabut saja. Orang tanya saya nak explain pak. Sorot. Layer banyak je. Tak ada. Kosong. Kosong. Kosong lah. Ada cari broker mana yang kosong. Yang broker ada layer tak boleh tunjuk. Okay. So ini kita tengok ni. Paper stone. Paper stone okey ke tak? Time frame mana tadi yang dia jadi kacau bilau? Ni. Cuan. Ya, cantik sekarang. Ini okey tu. cikgu. Ni dah okey. Ni Okey. okey. Broker apa ni? Pepperstone lah. Power lah. Power Paper stone. Sekejap. Minum dulu sekejap. So, okay. Balik pada weekly. Weekly. Re-entry. Untuk melengkapkan re-entry weekly ni,
untuk menyampaikan pada destinasi yang kita cari, maka weekly melakukan penurunan untuk membentuk struktur lengkap di time frame kecil. So maknanya daily kena sampai pada low BB. Okay? 4 jam kena struktur lengkap Extreme TPYJ MHB dalam area MA5 10 low di weekly. Ini weekly punya MA5 10 low ni, kotak biru ni kan. Dan 1 jam arah kukuh ekstrim. Ekstrim yang mengikut trend. Ekstrim mengikut trend adalah re-entry sell di 4 jam. Tu dia. Trending. Layer, layer, layer. Layer. Dah layer, Sampai cikgu, dah target layer. kita adalah sini. Untuk MA5 dan MA10. Weekly. Ni target projection kita. Market turun untuk cari sini. Membentuk second candle weekly. Dan terus naik. Alright. Betul? Okay, cikgu. Betul. So maknanya penurunan ini melakukan ekstrim. Tetapi ingat, kekuatan penurunan ni mesti buat apa, Roy? Intermediate. Momentum, cikgu. Momentum. Kalau tak ada momentum, market akan berkisar dulu antara top BB dengan low BB untuk membentuk struktur lebih lengkap pada top BB untuk meneruskan perjalanan penurunan dan membentuk momentum. Okey? Time frame ni dia kena macam tu. So maknanya dia akan jadi sideways macam ni dulu. Kalau dia tidak membentuk momentum, dia akan jadi sideways macam ni. Tapi kalau dia membentuk momentum, maknanya perjalanan ni diteruskan. So balik kepada daily tadi. Daily ni dari bulan sudah dan bulan ini tidak ada momentum di top BB. So maknanya kita tahu dah kekuatan kenaikan tu tak ada. Kerana weekly itu sedang mencari re-entry second candle weekly kan. MA5 10 kan. Weekly ni nak mencari MA5, MA10 low. So maknanya daily tak boleh bagi laluan untuk naik. Kalau daily bagi momentum, maknanya dia dah tak cari dah, dia terus naik. So sekarang daily dah tak bagi laluan untuk melakukan kenaikan. Dia sedang mencari laluan untuk turun. So maknanya 4 jam mesti buat structure sell. So bila structure sell berlaku pada 4 jam, maka penurunan untuk membawa kepada re-entry daily. Dan 1 jam structure sell dah terbentuk. Ini ekstrim melakukan penurunan. Adakah penurunan 1 jam ni akan melakukan kekuatan ataupun tak? 1 jam kena buat momentum. Bila 1 jam buat momentum, dia akan jadi ekstrim naik untuk membentuk re-entry. Sambungan mencari 4 jam benda cerita. 4 jam punya membentuk ekstrim buy. Baru dia akan ada kenaikan. So, kalau kita balik kepada daily dan balik kepada weekly seperti mana yang kita dah marking pada Fibo, itulah target kita. Ini target pada Fibo. Target pada saya punya kiraan dia 120 punya level je. 120 je. Area-area sini. So, ada kiraan-kiraan dia ada di 120. Cukup juga untuk saya. Cukup You buy dari mana? You cuba cerita sikit sama saya. Oh, dekat bawah tu daily punya. Extreme. Ya. You buy diamond Situ. Diamond sini tak buy? Tak. Masa tu masih aktif dengan GU sama Gold. September yang datang refresh Mana Kak Noor tak masuk? Lama Datang cikgu. Hotel semua sudah book. Sudah book dah hotel semua. Oh, okey. Kak Noor Datang. mana? Kak Noor malam ni tak ada kah dia? Ya, hidden. Silent. Silent.
Okay. So, okay, ada soalan? BTC, Ewi? Clear Tu je, cikgu. cikgu. Terima kasih. Okey tak? Boleh ikut tak? Boleh follow tak? Boleh. Rasanya boleh. Boleh ya. Ya. Baraman, Bongor? Time frame kecil je lah cikgu. Dah sell cikgu dari top BBH4 tadi malam. Oh, Pak diajak. Dari sini, Pak. Ya cikgu, second candle tuh yang habis dia Kenapa kamu puji pilih tuh. second candle? Tak ambil first candle. Cita sikit mau belajar juga. Tak cikgu, aku lihat dia doji di situ kan, dia reject top BBH4 tuh. H1 dia ada ekstrim. M15 dia full setup ya. Aku tekan lah situ. Betul lah tu. Betul lah. Tuh, double extreme, Bang. Ya gitulah. Hehe. Ini Kan ini bang, yang ini. Cikgu ajar waktu Jakarta tuh. Ini Cikgu ajar kan? Iya, ya. Ah. Itu, ini boleh beli lagi satu kandang kambing nih. Oke, so kita nanti aku ke Jakarta nih susah juga nih. Aku punya duit tak laku. Kapan Cikgu Jakarta? Kapan-kapan aja aku esok sekarang bisa. Oh oke. Kalau itu kasih tahu. Jangan jangan ini jangan dadakan Cikgu kasih tahu. Nah. Oke, kita ke indeks. Bang Rahman, masih berjalan seperti mana yang saya cakap kan? Ya Cikgu. Di weekly, di daily strukturnya. Tanya sedikit Cikgu. Yang daily ini yang Ini US 100 Nasdaq. yang candle bearish kemarin itu hari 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 Kamis itu dia CSHK kayak bukan CSHK dia tak tembus di RSI itu Cikgu. Nah, tak. Itu Tapi kamu kena tengok sini. Extreme, TPWJ, MHB, arah ukur, entry. Struktur lengkap. Itulah. Ini selalu orang lupa nih gini nih. Reverse candle marking. Selalu orang lupa. Kan? Kalau Dow Jones lagi bagus Cikgu, lagi jelas Dow Jones. Makanya Iya, aku ikut betul. sell. Iya betul. So, sekarang struktur lengkap untuk daily untuk melakukan penurunan kerana weekly bang. Weekly belum siap. Gitu. So makanya penurunan di time frame kecil untuk melengkapkan struktur time frame besar. Buy lagi extreme, river, retail, arah kukuh. Mana dia mau berhenti? Nih. 161. Tuh. Baru dia siap untuk membentuk momentum. Kan ini kan ada kan? Ya, momentum ya. Iya. Ini kan dah bilang tidak ada penurunan untuk MHB. Kamu itu hari bergaduh dengan aku pasal apa? Situ. TP wajib nak tunggu MHB kata mati tak jumpa. Betul kan? Iya, betul Cikgu. Rupanya So, monthly dia reject di iya. 50. Sebab ekstrim tu. Kenaikan terus membentuk arah kukuh dan terus saya bilang sekurang-kurangnya top BB Ekstrim. menjadi momentum itu pergerakan dia. Ya, Terus sekarang time frame kecil hanya sekadar naik dan turun membentuk structure mengikut time frame besar. So sekarang arah kukuh belum ada lagi re-entry di weekly. Makanya time frame daily harus membentuk struktur sell ya, pullback. mencari re-entry. Ya, 4 sell semalam. kalau Dow Jones aku masih ada hold satu helai Cikgu. Kalau Dow Ini Jones Dow kalau Jones lah. Ini Nasdaq, okey. Nice. Alah Nasdaq. Kita tengok Dow Jones lah. Sama tu.
Sama kan? Sama cikgu. Tapi Ah. daily dia lagi jelas Dow Jones. Dow Jones 30. So maknanya kalau Dow Jones ni dia ada arah kukuh baru nak membentuk entry dia udah sampai pada Malo weekly. Malo weekly. So makanya baru candle pertama. So minggu ni candle kedua untuk melengkapkan. Cari daily ekstrim. Ah, Sebab kenaikan ini masih belum habis. Kalau di Dow Jones kerana belum ada momentum, belum ada extreme buy. Belum ada extreme sell, yang ada extreme buy. Anggaran berlaku lagi sekali extreme buy. iya, Kan? iya cikgu. Arah re-entry ni reject. Cari low BB untuk membentuk extreme buy dan naik. Ketika melakukan extreme buy ni dia adalah second candle untuk weekly. Iya, Okay? So makanya di mana destinasi? 161. panjang. Top BB lah. Mantap. Jelas? Jelas cikgu. Kenapa turun semalam? Itu ekstrim tuh. Dia Extreme, TP wajib. MSV dia bagi satu kali lagi. Baru dia turun. Okay? Oke, Okay. terima kasih cikgu. Siap. Last kali lah. Ada soalan? Gol. Saya nak cerita gol, saya tak tahu lah macam mana. Structure lengkap kalau tak ada yang buy lagi tak kerti. Bang Jack, explain lah Bang Jack. Mana Bang Jack? Bang Jack adakah? Orang Pontianak sudah tidur lah. Pening lah goal ni cikgu. Tak naik-naik. H1 asyik kena reject. Dia macam ni Abi. Kalau ini dia berlaku berulang kali. Selagi tidak ada momentum, maknanya kekuatan kenaikan tu belum ada. Tapi structure buy ni adalah structure buy yang sangat kuat ni sebenarnya. Extreme, reject, turun lagi buat extreme lagi, kan? So sekarang ni final destination dia apa? TP wajib, MHB, arah dari entry. So maknanya bersedia. Okay? So maknanya ada arah dari struktur lengkap. Sini struktur lengkap. Kalau sini pun struktur lengkap. Extreme, TPOJ, MHB. Tapi arah tak ada. Maknanya pertukaran arah tak berlaku. Kalau yang dekat sini juga berlaku rejection pada BB mendata. Dalam keadaan sekarang ni masih BB mendata pada time frame 1 jam. Kalau time frame 4 jam, kita tengok. Extreme yang berulang kali. Kalau kita tengok di daily datang daripada apa? Ini diteruskan. Bila ada momentum, turun buat re-entry dan re-entry ketika BB mendata setelah datangnya daripada extreme yang mengikut trend ni, hati-hati. Selalu BB mendata ni dia tak meneruskan perjalanan penurunan untuk mencari dari top BB mencari low BB kerana struktur ini adalah struktur perjalanan major time frame di daily dan juga major time frame dia di weekly. Ini zone zero loss ni weekly baru setahun. Tahun ni belum habis lagi. Sabar-sabarlah. Dia tak boleh nak setiap kali ada re-entry, dia terus dua tiga candle terus buat momentum. Ini time frame besar. Cycle time frame besar ni, dia mengambil masa kerana dalam time frame besar ni ada time frame kecil yang untuk melengkapkan struktur dia. So, penurunan kenaikan dia berlaku berulang kali. So, maknanya kalau di sini kita tengok, daripada ekstrim yang mengikut trend ni, semua candle dah pun berada di atas MA510 low dan di atas mid BB. Satu pun tak ada yang close membentuk
MHB balik ataupun balik arah tu. So maknanya dia dominance dia adalah dominan daripada candle arah kukuh dan membentuk momentum. So sekarang struktur ni adalah struktur yang lengkap untuk kenaikan kerana dah ada momentum. Datang daripada struktur daripada ekstrim yang mengikut trend. Kita tengok ekstrim-ekstrim yang mengikut trend sebelum ni. Mungkin di time frame lebih besar ada mungkin. Okey. Struktur-struktur daripada ekstrim yang mengikut trend yang berlaku sebelum ni kan. So naik untuk membentuk arah dan penurunan semula ni dia dah membentuk momentum turun mencari mid BB dah. Benda yang sama berulang ni. Benda ni dia berulang pada keadaan sekarang di daily. Daily ya tadi? Di daily pada kadar masa yang panjang. Itu yang kita letih, yang kita lelah dalam trading ni sebab apa? Time frame ni adalah time frame besar, dia mengambil masa yang panjang. So sekali pergerakan dia, maka pergerakan ni akan pergerakan yang jarak jauh ni. So berhati-hatilah. So kalau diikutkan pada struktur BBMA, MA510 low dan mid BB ni dah pun berlaku. Daily juga berlaku ekstrim. 4 jam berlaku ekstrim. 1 jam membentuk struktur lengkap. So maknanya dia 3 time frame, multi time frame, ekstrim, ni re-entry, ekstrim, MHB. So lengkap dah struktur dia. Sebelum ni dia tak lengkap. Sebelum ni yang berlaku ni semua tak lengkap. Cuma sekarang untuk melakukan kekuatan kenaikan ataupun dia masih nak dindong-dindong kat dalam antara top BB dengan middle BB di daily tu di 1 jam ni lah. Kalau 1 jam ni memulakan satu momentum, maknanya you tengok perjalanan daripada momentum sell ni sampai ke sekarang belum ada satu lagi momentum di top BB. Kalau breakthrough maknanya breakthrough yang kuat. Jarak tu mengambil masa yang lama kan. So dia breakthrough yang kuat. So maknanya continuation tu akan berlaku kuat kerana kekuatan dan setup yang lengkap pada time frame yang lebih besar. So maknanya 4 jam daily, weekly semua akan continue. So tengok monthly masih on dominant atas. Top BB dia ni sangat strong up. Weekly juga strong up. So apa ada dalam shadow weekly adalah re-entry daily. So jelas kat situ. Kalau kita baca balik daripada apa yang saya ceritakan dalam kelas intermediate. Yang mana yang tak pernah masuk basic, nak masuk intermediate, masuk basic dulu ya. Kelas intermediate kita bulan 9. So yang mana yang daripada kelas intermediate yang ada dalam ni dah faham. Apa yang ada dalam shadow daily maknanya terbentuk pada satu time frame bawah pada dia. So lengkap. Kalau balik pada multi time frame, satu time frame membentuk re-entry ketika trending, maka 2 time frame ke bawah dia akan membentuk struktur yang lengkap. Itu struktur dalam struktur major structure kepada minor structure. So perjalanan tu tengoklah. Mula daripada minggu ni monitor gold closely, especially di time frame 1 jam dan di time frame 4 jam. 1 jam membentuk momentum, maka perjalanan ni kita dah nampak. Ini target yang pertama kita kena tengok. Apa 4 jam ni? 4 jam mesti membentuk CSLK. So maknanya destinasi yang pertama kita nak kena tengok di 1 jam mesti buat momentum dulu dan confirmation candle ni berlaku perubahan arah. Arah berlaku. So maka perjalanan akan diteruskan. Okey? Cikgu, 4 Ada jam soal? tu Ha? perlu buat candle turun bawah tak? Yang mana? 4 jam tu dia kan pergi kat macam ala-ala macam TP wajib kan. Lepas tu dia perlu buat reverse candle balik ke tak sebelum dia nak naik, ataupun dia potensi je untuk buat CXK dia Apa tak ada dalam shadow 4 jam? apa ni re-entry H1 lah. Okey, tengok Irfan. Apa dia? Okey.
Clear? Apa Sebab tak dia nak nampak shadow macam weekly? sideway tau cikgu. So macam Ah. Dia bukan apa. Orang goyang nak trade gold ni sebab akaun tu kecil. Bila kita masuk akaun kecil, buka lot kecil pun price dia tu mahal. betul juga. Negatif dia tu besar. Kita cepat nampak. Saya pun tak berani kalau pakai akaun 1,000 nak trade macam ni. Saya tak berani. Cakap terang. Saya try tu hari kat copy trade. Kena. Mental lah sekejap. Okay? Okay. Alright. Ada soalan? Terima kasih cikgu. Faham. Sama. Ada soalan lagi? Tengok di YouTube ada soalan tak? Abdul Malik ada lambat. Ada. Ada indikator BBMA. Omali di TradingView. Ada yang kena set sendiri. Yang dah ada setting pun ada dulu. Okay. Alright. So,